Maybank melancarkan M2U Visa Direct perkhidmatan kiriman wang pertama seumpamanya di Malaysia meliputi 200 negara. M2U Visa Direct perkhidmatan terbaru dengan kerjasama Visa International bagi memudahkan perkhidmatan kiriman wang. No need to go to any of the places, you just can just do transaction at home. So that's convenient that we provide to M2U. You can transact anytime, anywhere for you to use this. So and then you can transact instantly. The money can be received to the other side of instantly and over 200 countries according to what currency that your choice. Pelanggan Maybank kini boleh memindahkan wang melalui Maybank to You kepada pemilik kad Visa di luar negara. Ia didatangkan dengan kadar transaksi sebanyak RM10. The Visa Direct service is new for Visa as well. We have launched in other countries, but never before in Malaysia, which is what makes today so special to see Maybank stepping forth and being the first bank to launch the Visa Direct service in Malaysia. M2U Visa Direct dijangka meningkatkan perniagaan pengiriman wang Maybank, terutamanya melalui dalam talian. Maybank kini merupakan bank peneraju dalam perkhidmatan penghantaran ke luar negara dengan nilai transaksi mencecah RM550 juta setahun.